कैसे बाजार करते हैं, दिखाओगी आप लोग का अभी बाजार कर रहे हैं कैसे देखते रहना। हम लोग सब्जी बाजार करने के लिए जा रहा हूँ। देखो गेट में ऐसे लाइन रहना पड़ता है, ज्यादा लड़की लगी है इसलिए ऐसे। Bazaran dia masih sini lah. Kau sini aku sirkum kalam lah. Mari bazaran. Hei, yau isni ibu rani alu kula ya leh. Kalau muda nggak ibu rani alu ane. Alu gurli kusla nak ibu rani kula dia bidam. Hai sibuk kumaya. Hai sibuk kumaya ni ibu rani. Ek tak aku nak kumaya kura loisi alu. Kiman dam? Video mana sini? Wah, kiman dam? Hah? Isong deh. Posisi sana. Kau di sana kah? Kiman kau di sana? Anna, ini kau di apa? Exercise. Pause kau di Anna. Ada kau di lom lagi tujuan yang lain. Tahu ter, apa Anna apa tu? Anna, apa kau di? Kita lari di kolam air.